Demi perpaduan, Dewan Pemuda PAS Negeri Perak amat berkeyakinan dengan calon-calon daripada Perikatan Nasional menampilkan calon yang prihatin bersama dengan denyut nadi rakyat. Calon berintegriti. Kami Pemuda PAS Perak menyuruh kepada tuan-tuan dan puan-puan pengundi di Melaka untuk sama-sama mengundi Perikatan Nasional pada PRN kali ini. Kami Pemuda PAS Negeri Perak menyokong penuh calon-calon Perikatan Nasional dalam PRN Melaka. Undilah Perikatan Nasional. Melaka PRN.